Okey, ini adalah antara menu yang wajib cuba ada dalam cookie dough, iaitu teh tarik Thermomix. Okey, jom kita buat. Mula-mula kita masukkan sebuah ataupun uncan teh, kemudian masukkan air. Tekan net dan panaskan air selama 7 minit suhu 90 degrees speed 1. Dah pun siap. Okey. Next. Okey, kita tapis teh menggunakan penapis. Bilas bowl supaya tidak ada sisa sebut teh, kemudian masukkan air teh tadi. Kemudian masukkan susu cair. Tekan net. Masukkan susu pekat. Kemudian kita tekan net. Letakkan penutup. Dan ready untuk tarik selama 10 saat speed 8. Tada! Dah siap! Tuang ke dalam cawan. Dan siap untuk minum. Selamat mencuba! Sedapnya teh tarik Thermomix ni, anda wajib buat, okey? Selamat mencuba.